Selamat sejahtera. Bahasa Jiwa Bangsa. Gunakanlah bahasa kebangsaan kita, bahasa Melayu, dengan baik dan betul. Untuk itu, DBP bersedia membantu anda untuk menyemak dan mengesahkan penggunaan bahasa Melayu pada pelbagai jenis iklan seperti papan premis kedai, papan iklan luar dan sebagainya, serta penamaan bangunan, tempat dan lain-lain secara dalam talian. Bagaimanakah caranya? Mudah sahaja. Anda hanya perlu melayari portal Pusat Rujukan Persuratan Melayu melalui prpm.dbp.gov.my dan cari DBP Sah Bahasa, atau lebih mudah terus sahaja ke pautan dbpsahbahasa.my. Klik daftar akaun untuk pendaftaran baru. Daftarkan akaun anda sama ada sebagai individu atau syarikat. Masukkan maklumat yang diperlukan dan bagi pengesahan akses pelanggan. Anda perlu masukkan email dan kata laluan dan tekan butang daftar. Anda akan menerima kod pengaktifan melalui email yang telah anda daftarkan. Klik pautan yang diberikan untuk mengesahkan akaun anda. Anda akan melihat paparan pemakluman akaun anda telah berjaya diaktifkan. Tanya, pendaftaran anda telah berjaya. Untuk pendaftaran masuk, anda perlu kembali ke halaman utama. Masukkan email, kata laluan, kata kunci CAPTCHA dan tekan butang masuk. Sekiranya anda memohon perkhidmatan penyemakan dan pengesahan iklan, tekan butang daftar iklan, masukkan tajuk iklan anda dan pilih jenis iklan sama ada papan iklan luar, iklan tiang, iklan elektronik atau digital, papan premis kedai, pejabat atau syarikat, kain rentang atau sepanduk, gegantung, poster, notis makluman, pelabelan, badan kenderaan atau risalah. Sila masukkan maklumat tentang iklan seperti nombor SSM dan nombor tanda dagang. Sekiranya anda mempunyai lebih daripada satu syarikat, sila pastikan anda telah memilih syarikat yang betul untuk permohonan anda. Anda boleh mengemaskini senarai syarikat di bahagian profil pelanggan dengan memilih maklumat akaun dan tambahkan maklumat syarikat di bahagian senarai syarikat. Tekan butang kali pertama sekiranya ini merupakan permohonan kali pertama, atau tekan butang diperbaharu sekiranya iklan tersebut pernah diluluskan dengan menyatakan nombor permohonan. Anda boleh memilih lebih daripada satu pihak berkuasa tempatan untuk lokasi pemasangan iklan dan maklumat jumlah bayaran yang dikenakan akan dipaparkan. Sila tekan pilih selepas memilih PBT. Pastikan visual iklan yang dilampirkan dalam format JPEG atau GIF dengan tidak melebihi saiz maksimum 4 MB. Tandakan faham dan setuju sekiranya anda telah bersetuju dan memahami terma dan syarat pengesahan iklan oleh DBP, dan tekan butang simpan. Setelah permohonan daftar iklan telah berjaya didaftarkan, sila tekan butang bayaran. Tandakan pada kotak permohonan yang hendak dibayar dan anda boleh memilih untuk membayar melalui perbankan internet atau e-dompet dan ikuti langkah-langkah yang diberikan. Anda akan menerima maklumat paparan bayaran diterima setelah selesai membuat pembayaran. Permohonan anda akan tertera pada halaman utama dan akan diproses dalam tempoh 1 hingga 3 hari waktu bekerja. Anda akan menerima pemakluman permohonan anda melalui email. Cara yang sama juga sekiranya anda memilih daftar penamaan. Masukkan maklumat pihak berkuasa tempatan dan pilih jenis penamaan sama ada nama jalan, nama bangunan, nama kawasan, nama taman, nama daerah dan lain-lain. Masukkan sedikit keterangan mengenai permohonan penamaan dan sebab-sebab mengapa nama tersebut dipilih di bahagian catatan. Lampirkan visual nama pembangunan sahaja dalam format JPEG atau GIF dengan tidak melebihi saiz maksimum iaitu 2 MB. Tandakan faham dan setuju dan tekan butang simpan. Tiada bayaran yang perlu dibuat bagi permohonan penamaan.
Sekiranya diluluskan, DBP akan mengeluarkan sijil pengesahan yang boleh didapati melalui halaman utama akaun anda. Tekan butang cetak dan klik pada nombor sijil. Sekiranya permohonan anda tidak diluluskan, sila buat pembetulan pada visual iklan atau penamaan seperti yang dimaklumkan dan tekan butang kemas kini melalui halaman utama akaun anda. Muat naik semula visual iklan atau penamaan yang telah dikemas kini. Jangan risau, tiada bayaran dikenakan untuk urusan kemas kini dan anda akan menerima pemakluman semula kelulusan melalui email anda. Sekiranya anda mempunyai aduan atau pertanyaan mengenai permohonan anda, anda boleh tekan butang aduan dan pilih daftar aduan pada akaun anda atau hubungi talian 03-2147-9100 atau 03-2147-9200. Yang penting, cintailah bahasa kebangsaan kita kerana bahasa jiwa bangsa.